Jadi saya buka ruang pada akak-akak untuk kalau ada soalan-soalan yang berkaitan ataupun apa-apa saja, insyaAllah kita bukalah ruang untuk soal jawab. Seperti yang biasa, kalau ada soalan-soalan, siapa? Silakan. Online? Boleh? Kalau ada dalam website Pusat Pemungutan Zakat tu ada pembayaran zakat secara online, boleh? Diputuskan dalam fatwa bahawa pembayaran zakat melalui online sah menurut syarak, kerana menepati syarat-syarat yang ditentukan. Itu boleh pembayaran zakat online, boleh kan? Tak ada masalah ya? Kerana dia dah menepati syarat-syarat yang ada di situ. Ada akad dia, akad bayar, akad bayar zakat, akad terima. Dan mungkin kalau kita kali tu ada pula-pula berkata tu ajar Allah dengan suara sekali, okey. Betul tu tak percaya, boleh. Macam vending machine kan, boleh buat teknologi tu kalau kita nak vending machine kan. Saya tung, saya wall, kita jawab saya beli kan. Boleh je kalau buat. Selagi benda tu tak memberatkan dari segi syarak, kita boleh buat, tak ada masalah. Bila dia tertik, dia keluar ajar Allah. Ada pula dia keluar dengan suara sekali, okey lah. Maksudnya akad tu sudah ada kan. Bagi kita klik tu, sebelum kita klik tu dia ada lapas kat situ, kita klik kan, lapas tu saya dengan ni, klik tu dia terima, saya terima. Okey kan, sebab di syarat-syarat tu dah ada. Jadi boleh, pemilik zakat tu diharuskan mengikut hukum syarak. Masalah. Boleh bayar zakat melalui online. Boleh. Sebab dia ada penyelidikan situ, dia kata layak. Okey. Dia bagi cara pembayaran dia macam mana, payment to you ke apa, kita klik lah. Nanti kita bayar ya. Dapat. Kalau kita tak layak pun dia kan beritahu, tak layak. Yang tu. Pasal pengiraan dia ada di situ. Kita cuma masuk je. Key in dia je. Kita masukkan dia je. Data-data ni, maklumat yang ada tu, dia akan buat pengiraan situ. Sama ada kita layak ataupun tak layak mengeluarkan zakat. Kalau layak ni, kita klik tengok apa cara pembayaran dia. Kita klik dulu, nanti ada dia punya tu. Akad terima, akad bayar dan akad terima. Wallahualam. Ya, ada soalan lain? Kalau ada lain soalan? Tak ada. Satu pula, maknanya apa yang kita boleh pesan sama kita ialah 10 malam yang akhir ni kita disarankan untuk saya tadi hampir terlupa nak mention, nak sebut tentang malam Lailatul Qadar ni. Nabi SAW bersabda, tahawwal taqaddim fil ashr al-awakhir min Ramadan. Carilah kamu Lailatul Qadar pada 10 malam akhir Ramadan. Dan salah satu hadis yang lain, tahawwal taqaddim fil witri min ashr al-awakhir min Ramadan. Carilah kamu Lailatul Qadar itu pada malam-malam ganjil 10 malam akhir Ramadan. 21, 23, 25, 25 dan 29. Itu je aktif kan? Lain-lain tu ya, mungkin ada akan dikongsikan oleh ustaz-ustaz yang lain. Jadi soalan-soalan lain, kalau tak ada soalan lain, kita tangguhkan dulu kuliah kita pada pagi ni. Ya. Kalau niat ada besar, saja aku mandi ni, kalau saja aku mandi ada besar, mengangkat ada besar kerana Allah Ta'ala. Dia tak payah mukul. Ha? Apa dia? Jangan ambil mukul balik kalau nak semayang. Dia macam ni. Boleh juga, salah satu antara dua. Sama ada kita dah mandi sempurna kemudian kita berwuduk, atau kita berwuduk dahulu. Berwuduk dahulu dengan meninggalkan membasuh kaki. Kita wuduk ikut tertib dia tapi tak masuk kaki dia. Okey, lepas tu kita mandi. Lepas mandi kita basuh kaki kita, maka sempurna wuduk, habis, clear semua. Nah, tu ada dua cara. Satu cara, mandi dulu, lepas tu kita berwuduk. Cara kedua, kita wuduk dulu, mulaikan masuk kaki, kemudian kita mandi sempurna. Sebelum kita dah sempurna tu, kita basuh kaki, maka selesai dua dalam satu. Wuduk pun sempurna, mandi pun sempurna. Jadi tak berat lah. Tak jadi berat. Tapi dua-dua boleh sebenarnya, tak masalah. Dua-dua kaedah tu boleh mengikut syarak. Tak ada masalah. Nak mandi dulu, wuduk kemudian boleh. Ataupun cara yang kedua tadi pun
boleh kita berwudu siap melainkan basuh kaki je. Basuh kaki tu tertinggalkan las. Lepas tu kita mandi-mandi bersiap-siap apa semua. Lepas tu kita basuh kaki kita, wudu sempurnakan wudu kita. Sebab wudu kita tu belum sempurna selagi belum dibasuhkan kaki. Tak sempurna lagi. Katalah kita tengah berwudu kan, tengah berwudu, tengah sapu, tiba-tiba terketul. Wah, dia setengah tu dia ulang balik daripada basuh muka balik semua. Dia kata wudu dah batal. Bila wudu batal? Wudu tu tak ada lagi sebab belum sempurna wudu kita, rukun tak sempurna lagi. Betul tak? Tengah-tengah basuh muka kau tuang. Allah, tengah-tengah basuh muka kan, tiba-tiba poin. Allah, basuh muka balik, tangan balik apa? Tak payah. Selagi tak sempurna belum lagi. Kan? Jadi maknanya kita berwuduk tu tak basuh kaki kan? Tak sempurna lagi wuduk. Lepas tu kita mandi. Mandi sempurna, lepas tu baru kita basuhkan kaki. Jadi mandi sempurna, wuduk pun sempurna. Sempurna terus kita boleh solat. Boleh sembahyang lah. Wallahu a'lam. Itu kaedah dia. Jadi kadang-kadang kita mesti kita belajar dulu pun macam tu juga. Saya pun belajar macam tu lah. Jadi kita tengah-tengah baru nak basuh kaki ni, baru dah selesai apa ni, sapu rambut kan, terkentut pula. Allah, ulang balik basuh balik muka dengan tangan. Selalu macam tu kan. Sebenarnya tak. Sebenarnya sebab wuduk kita belum sempurna, tak perlu diulang perbuatan wuduk tu. Tak ulang bawa itu dah jadi kategori membazir pula kan. Kalau masa tu kita ketut 10 kali lah masuk muka. Tak kena lah tu. Nanti dah masuk perkara kita dah tak dalam, tak sengaja kita dah buat perkara makruh. Kita kena berwuduk apa dia? Membazir. Membazir. Kita ni suruh menggunakan air secara berhemat. Ini bila dia berwuduk, dia buat kena was-was tadi, terkentut tak berhenti tu sampai masa lencut baju dia. Wow. Jadi rusa pula. Bukan level tahap, taklah rusa. Tapi maksudnya kadang-kadang membazir tu perbuatan yang tak disukai Allah Ta'ala. Kan? Allah Ta'ala tak suka orang yang wala tusrifu. Allah Ta'ala tak suka orang yang membazir kan. Wallahu'alam. Ya, soalan lain last kali akhir. Kalau ada soalan yang akhir, kalau ada dah ada semua soalan, masuk soalan ketiga cukup petah. Cukup dia punya disok. Kalau ada lah, kalau tak ada tak apalah. Cukup dua soalan. Kalau ada. Tadi soalan pertama tentang zakat online, soalan kedua tentang mandi dan wuduk tadi.